Da. Ya, Marí. Okay. Okay. No, ¿qué haces? Okay. Y bye, Eddie. Bye, Eddie. Está ahí. ¿Tiene algo, bro? Sí, ya. No, no. Bodoh belah bodoh sidik. Ish. Bodoh. Wah. Ni dah lah. Headshot. Jangan sumai. Il. Banding. Dah lah il tau. Dia pergi tu. Kiri kau ada eh. Ultra kill. What you mean? Headshot. Nice. Make me GM, please. Mission accomplished. Malas eh main ni. Carry, carry, papa. Yeah, I try last one, but. Okay. Bomb, no? Gas out. Got two to my body. Mid-tech. Mid. Mana bodoh sidik? Tengah. Ada satu tengah hari. Dekat Elong satu. Belah bodoh ni. Ada bodoh dapat. Maaf, Kefi. Kefi datang ni. Dari pintu masuk. Dia ni di the corner of cafe. Ya. Nampak sana ya. Kang ni. Baik ni. Kang. Belau dah ni. Belau. Budak ni budak. Mission accomplished. Dia baru sampai bodoh kau kita dah. Bangang. Mid eh. Proceed to alpha. Proceed to alpha. Set lah, A set 3. Dia orang asal ya Kaizo. Camp bodoh sidik. Kan gana. Keluar. Hei. Mid eh, mid, mid, mid. Camp lah. Jaga je mid. Okay. Jaga mid. Mid. Mid juga B. Top 1 eh. Dua B satu. Ya. Jaga A.
Ya, ke iya. Ini. Bibi. Oke. Excellent. Clear, clear, clear. Jage. Pada. Nice. One play with me. One shot. Tunggu jage ya, jage bi. Hai boy. Fire in the hole. Oh, okay. Thanks. Cam lah. Si saka lah. Mission accomplished. Nice. Gas. Jaga dia, jaga kebun tak aku. Rupalah. Satu kat aku. Dah, baik ni. Mana ni? Cafe yeah. Mana? Cafe. Biar, biar. Hey, body. Hey. A bomb has been planted. Ini tu ke apa sih? Left one sniper. Di luar. Di luar, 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 ni, ni. Oh, Dori! Kau main basuk. Tak ada orang buat apa dekat tu. Bangang. Kenapa ada tubuh kau? Edit lah. Sebab ni. Mereka boleh menang tadi tu. Cafe one, cafe one. Dai, dai, dai. One A. A one. Okay. Jangan mati dia tadi. They should go together the A. Go A, go A. Eh, sidik, sidik, siap, siap. Baik, baik, sidik, set. Last, sidik, set, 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 set. Okay. Low, low, low. Mission accomplished. Bang, nggak sih Eri udah nama. Jangan tuh. Fire in the hole. Gas. Fire in the hole. Kefe, kefe, kefe. Tengok sini, bang. LB. Dash out.
개 있는 거 많아. 맞니? 계속 계속. 와, 딱 1, 2, 2. 와, 2. 아니, 씨알. 됐다. 드림이. 이꼴로 와. 러버. 미션 failed. 가신비야? 봤어요. 이거 뭐야? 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 We free, eh? LB, LB. I think they pre B, so I can go there. Lopot, lopot. Lopot, kawan. Apa? Mission failed. Tuh, betul lah. Sorry, rush air, kawan. Sorry. Jangan. Nah, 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 nah. Ya. Jam, jam, jam. Please slow. Please slow, please slow. Jangan berdua sidik, kondok. AK apa dia? Ui, free. Okay lah. Kat mana? Dalam A, free. Corner. Corner, free lah. Wei, taku. Hei, cepat tolong. Satu di sini. Ini belakang. Apa? Belakang. Go B ya, go B. B ya. Ya, one person B ya. Okay. Tengok Dori. Atas pula. Babi sidik. Fire in the hole. Mana kan dek. Sebab dia dah tahu ada orang. Masuk mah. Itu lah. Sorry, sorry, aku masuk lah. Babi. Babi hari. Babi hari. Cuma tu dulu dulu. Cut left right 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 right. Mission failed. Minta ayam. Aku
Ah, satu orang kejar gemi lah dari counter. Eh, rasa. Ayah. Fuck. Oh, biar tap eh. Ya. Ya, ya, ya. Pergi ya, pergi ya, try rotate. Wait, wait. Go. Gas out. Set the bomb now. Okay. What's that? Maybe. Yeah. A bomb has been planted. Nah, gas out. No, no. Clear. LB, LB, LB. Eh, ini. Sini, sini, jangan bodoh. Ini, ini, ini. Tadi, tadi. Eh, last lah, jangan mati ni. Ri, tak akal bodoh. Nampak jap. Nampak bodoh. Tak ada stop kan? Gas, gas bodoh. Nampak jap. Eh. Okay lah. Stop lah. Nah, boy, boy, boy. Counter, counter. Going mid lah. Ego, ego, ego. Oh, yeah. Okay, clear. Yeah. Walk lah. Walk. Oh, apa tadi? Hati, hati, hati aku. Set, set, set. Eh, eh, mana? Headshot. Yeah, yeah, yeah. Why you? You guys know.